Dapatkan iPad Pro M1 ini menggantikan laptop ataupun komputer riba? Okey, soalan itu dan banyak lagi soalan-soalan yang kerap ditanyakan ada di video ini, okey. Dan saya juga akan lihatkan ciri-ciri terbaru untuk kemas kini iPad OS 15 yang terbaru. Jom. Apa khabar semua? Jason Smashpot di sini. Selamat datang ke episod Borak Gadget terbaru di mana kita akan borak-borakkan tentang iPad Pro terbaru ini, okey. Sepanjang penggunaan saya selama lebih kurang 4 minggu dah, ada banyak soalan yang saya terima, okey, di Instagram dan juga di YouTube. So, ini adalah beberapa soalan yang kerap ditanya. Soalan nombor 1. iPad Pro terbaru ini, desain ataupun reka bentuk dia apa yang bertukar? Sebenarnya iPad Pro 12.9 inci ini yang saya ada ni rupanya sama dengan generasi yang sebelum ini, okey. Tapi jangan tertipu, okey, sebab ini tidak bermaksud yang tiada yang bertukar. Sebenarnya skrin 12.9 inci ini sekarang menggunakan teknologi micro LED, okey, yang diorang panggilkan Liquid Retina XDR. Okey. Dengan skrin baru ini kita dapat nisbah kontras 1 juta ke 1, okey. Bermaksud warna lebih menyerlah dan bahagian hitam kelihatan sangat hitam, okey. Ia juga sesuai untuk konten-konten HDR seperti gambar, seperti foto, gambar dan foto sama kan? Seperti foto dan juga video, okey, yang diambil menggunakan iPhone kita orang. Dalam pengalaman menggunakan benda ni kan, saya rasa dia punya skrin ni tidak menjolok mata. Maksud saya dia punya kecerahan ataupun keterangan tu tidak menyakitkan mata, okey. Memang selesa untuk dilihat. Soalan seterusnya, M1 ni apa ya? iPad Pro ini menggunakan chipset terbaru daripada Apple iaitu M1. Chip ini ada di dalam MacBook Pro dan juga iMac diorang. Bermaksud iPad Pro ini mempunyai prestasi yang setaraf dengan laptop dan juga desktop. Chipset ini mengandungi 8 core GPU, 8 core CPU dan 16 core engine neural, okey. Kalau tak faham tak apa, okey. Secara ringkasnya, kerja-kerja yang memerlukan kuasa yang tinggi seperti edit gambar, edit video, semuanya memang boleh diselesaikan dengan pantas. Seperti yang anda nampak di sini, okey. Dalam penggunaan saya memang tak ada masalah langsung apabila saya edit konten untuk Instagram saya, untuk YouTube saya, dan sebagainya. Kalau untuk semua yang belum ikuti saya di Instagram, ikutilah saya di Instagram, okey, Smashpot. Okey, soalan seterusnya, okey, kamera dia pula apa yang best? Okey, di belakang iPad Pro ini ada 2 biji kamera, okey. 12 megapiksel lensa utama dan juga 10 megapiksel lensa luas. Benda ni juga ada LiDAR scanner ataupun pengimbas LiDAR, okey. Benda ni digunakan untuk mengukur jarak di sekeliling, okey, ataupun jarak di antara subjek dan juga kamera supaya kamera tu bila kau ambil gambar portrait, benda tu boleh menghasilkan, okey, latar belakang yang kabur yang tepat. Tapi apa yang best, okey, bukan yang ada di belakang. Kini, okey, kamera depan sudah pun dinaik tarafkan, okey, ke 12 megapiksel. Diorang panggilkan kamera True Depth. Yang kini ada ciri center stage. Kamera di depan ini adalah kamera kanta luas ataupun ultra wide, okey. Dan center stage ini, okey, membenarkan, okey, aplikasi seperti Zoom, seperti FaceTime, okey, masa kau buat video-video call tu, benda ni akan mengikut sudut ataupun kedudukan muka anda, okey, macam robot yang boleh bergerak-gerak, okey. Kalau tak faham tak apa, okey, saya boleh tunjukkan sekarang. Okey, biar saya tunjukkan anda ciri center stage ini menggunakan aplikasi FaceTime, okey. Nampak tak sekarang muka saya ada di tengah-tengah kan? Tapi bila saya menggerakkan muka saya, dia akan mengikut mengikut kedudukan
muka saya nampak. Bestnya. Kalau undur lah, kalau ke depan besarkan, okey. Macam tu lah, best. Port USB Type-C yang ada kat iPad Pro M1 ini berfungsi macam laptop ke? Betul, generasi iPad Pro terbaru ini, okey, boleh dicocokkan dengan pelbagai peranti seperti USB hub, seperti hard disk dan sebagainya, okey. Bila kita cocokkan kad SD, okey, ke dalam USB hub yang dicocokkan ke iPad Pro ini, kad SD itu akan timbul di dalam aplikasi Files, okey. Samalah juga kalau kita cocokkan dengan hard disk. Okey, nak buka file terus daripada hard disk ataupun kad SD pun boleh, tak payah nak copy paste kat dalam iPad Pro dahulu, okey. Perlukah saya membeli Magic Keyboard dan juga Apple Pencil bila saya beli iPad Pro ni? Itu terpulang kepada anda dan juga terpulang kepada ketebalan dompet anda, okey? Dengan keyboard kita boleh gunakan iPad Pro seperti laptop, ada trackpad lagi. So kita tak payahlah nak sentuh skrin sebab semuanya boleh dikendalikan menggunakan papan kekunci dan juga papan jejak. Keyboard dia juga ada port USB-C untuk pengecasan, okey. So bila you tengah gunakan iPad Pro ni, kau boleh cocok je kabel you kat lubang kat tepi tu. Okey, dan dengan ini port USB Type-C yang ada kat iPad Pro ni, bolehlah anda gunakan untuk dicocokkan dengan benda lain seperti apa yang saya cakapkan tadi, peranti seperti USB hub, seperti hard disk dan sebagainya. Pencil dia pula, okey, best jika kita nak edit dengan lebih tepat, okey. Dan jika kita nak tulis di ruangan mana-mana, okey, untuk ditukarkan ke perkataan pun boleh. Tengok ni, memang senang sahaja. Okey, soalan cepu emas, okey. Bolehkah iPad Pro M1 2021 terbaru ini menggantikan laptop ataupun menggantikan komputer riba? Jawapannya boleh dan juga tak boleh. Terpulang kepada apa yang anda perlukan, okey, untuk melakukan kerja-kerja anda, sebab semua orang perlukan aplikasi yang berlainan untuk kerja-kerja mereka, okey. Sebab bukannya semua aplikasi komputer ada di iPad. Tapi aplikasi yang digunakan oleh banyak orang seperti Microsoft Office, seperti Word, Excel, PowerPoint, seperti Adobe Lightroom, Photoshop dan semuanya juga ada di dalam iPad yang kita boleh downloadkan daripada App Store, okey. So, sebelum beli, okey, nasihat saya, cek dahulu aplikasi apa yang anda perlukan dan sama ada benda tu ada di dalam iPad atau tidak. iPad OS 15 kemas kini terbaru untuk iPad ini sudah pun keluar kepada semua untuk digunakan. Okey, tapi dalam peringkat public beta sahaja. Maksudnya beta, okey, untuk semua orang gunakan, okey, tapi dia belum sempurna lagi, okey. Versi iPad OS 15 yang sempurna, okey, dan selamat, okey, akan dikeluarkan dalam bulan September macam itulah. Okey, tapi sekarang kita lihatkan 5 ciri-ciri best yang saya sukakan, okey. Ciri-ciri pertama, kini kita boleh letak widget di home screen. Dulu kita letak kat tepi je, sekarang kat home screen, okey. Cuma tambahkan sahaja dan kita boleh letakkan di mana-mana posisi yang kita nak di dalam home screen, okey. Ada juga widget yang bersaiz gergasi. Saiz besar ni untuk iPad sahaja, iPhone tak ada, okey. Dengan adanya widget, kita juga ada app library sekarang, okey. Dengan muka ini, tak payah lagi kita letak semua ikon-ikon kat home screen. Cari je dalam app library ni, okey. Kita juga boleh buangkan mana-mana home screen yang kita tidak perlukan. Kita cuma perlukan satu home screen untuk benda-benda yang penting dan yang lain kita lancarkan app library sahaja. Okey, benda seterusnya, okey, Safari juga telah dinaik tarafkan. Rupanya sudah bertukar 180 darjah, okey. Ruang URL telah pun digabungkan, okey, dengan tab aktif di atas. Okey, untuk menjimatkan tempat. Semua tab yang dibuka juga boleh dikelompokkan
dihidupkan dan dijadikan sebagai tab group yang kita boleh lancarkan dari bahagian kiri Safari, okey. Cara-cara untuk kita multitasking, okey, di iPad Pro juga telah pun ditambahkan. Kini semua aplikasi sudah pun ditambahkan dengan butang 3 titik di atas. Tekan sahaja titik ni, kita boleh pilihkan macam mana kita nak susun aplikasi di skrin. Sama ada nak buka besar, sama ada nak buka setengah dan sebagainya, okey. Setelah kita membuka setengah skrin satu aplikasi, setengah skrin satu lagi aplikasi, kita boleh tukar-tukarkan posisi diorang, okey. Kita juga boleh tarikkan aplikasi dari bawah ataupun dari dock ke sebelah sisi aplikasi utama kita orang. Untuk semua yang suka tulis nota, catat nota dan sebagainya, sekarang kita ada fungsi Quick Note. Dengan menggunakan Apple Pencil, kita boleh tarikkan dari bucu skrin dan aplikasi Quick Note akan dilancarkan, dan lepas tu kita boleh tulis je apa-apa nota yang kita nak. Quick Note ini kita boleh tarikkan dari mana sahaja, kat home screen boleh ataupun bila aplikasi terbuka pun boleh. Selain daripada itu, kita juga boleh copy bahagian-bahagian konten yang kita nak dan letakkan di dalam Quick Note kita orang. Okey, ciri yang paling last yang saya nak bagi tahu korang, okey, adalah ciri yang paling mengagumkan. Ciri live text. Dengan ciri live text, okey, kita boleh berinteraksi dengan segala perkataan dan juga tulisan yang ada di apa-apa screenshot ke, gambar ke dan sebagainya, okey. Gambar yang kita ambil tepi jalan pun boleh kita berinteraksi dengan diorang. Cuma tekan sahaja butang live text di bawah screen, okey, dan kita boleh copy lah perkataan ke, kita nak terjemahkan perkataan pun boleh, kita nak ambil perkataan tu, copy dan letakkan di aplikasi lain pun boleh. Sebenarnya kan ada banyak lagi ciri-ciri dalam iPad OS 15 terbaru ini, okey. Salah satunya adalah ciri FaceTime, okey. Dalam FaceTime, masa kita tengah buat FaceTime call dengan kawan kan, kita boleh menonton wayang bersama-sama. Kita boleh mendengar muzik bersama-sama dan boleh juga berkongsi skrin bersama-sama, okey. Untuk siapa yang tangan gatal tu, yang nak cuba try test iPad OS 15, bolehlah pergi download dan pasangkan public beta, okey, yang belum sempurna lagi, okey. Pautannya ada di bawah video. Okey, itu sahaja borak-borak kita kali ini tentang iPad Pro M1 yang terbaru daripada Apple, okey. Sekiranya anda sukakan video-video gadget macam ni, okey, jangan lupa untuk langgan ke channel ini, tekan butang subscribe di bawah video ini, okey. Join geng Smashpop, tekan butang join ataupun sertai sharekan video ini kepada kawan-kawan anda, dan ikuti saya di Instagram dan juga di TikTok @Smashpop. Itu saja, jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.